Kalau perompak masuk bersatu, saya akan keluar, Syed Saddiq. Ketua Armada Syed Saddiq Syed Abdul Rahman berkata beliau mahu memastikan anak muda mendapat banyak tempat dan mempunyai penggerak di setiap lapisan. Beliau berkata isu lompat parti, peluang pekerjaan, rumah mampu milik selain soal kelangsungan bangsa Melayu, Bumiputera dan Islam adalah antara perkara yang dekat di hati perwakilan Armada. Ini selaras dengan pandangan anak muda yang mahu melihat kepimpinan parti dan negara mengamalkan integriti dalam membangunkan negara agar dihormati dunia. Menteri Belia dan Sukan itu menegaskan perjuangan Armada perlu dilakukan termasuk melalui program Turun Padang dengan berinteraksi bersama khalayak dalam suasana santai seperti di kedai mamak dan bukan sekadar di upacara rasmi dan majlis potong riban. Mengulas isu lompat parti, Syed Saddiq berkata pendirian Armada adalah tegas mengenainya bahawa bersatu tidak memerlukan kemasukan ahli politik yang terpalit dengan salah laku dan jenayah di bawah pemerintahan kerajaan terdahulu. Walaupun beliau mengakui keperluan bersatu untuk memperkukuhkan parti, namun permohonan kemasukan mana-mana bekas pemimpin pembangkang perlu diperhalusi sebelum diluluskan. Jika ada perompak dan pencuri masuk bersatu, saya sendiri akan keluar bersatu, tegasnya. Katanya bekas ahli UMNO yang memasuki bersatu atau mana-mana parti dalam Pakatan Harapan tidak akan digugurkan kes jenayah mereka. Seharusnya tidak ada jalan keluar daripada pertuduhan bagi perompak walau mereka mahu menukar pakaian untuk mengubah imej. Isu wakil rakyat UMNO yang keluar parti dan menyertai bersatu bukan hanya menarik perhatian dalaman parti itu, tetapi ia juga menjadi kebimbangan kepada komponen Pakatan Harapan, khususnya DAP dan Keadilan. Malah ada yang melihat fenomena ini jika berterusan mungkin menjejaskan peluang Presiden Keadilan, Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk menjadi Perdana Menteri ke-8 Malaysia. Sebenarnya ini bukan masalah bersatu, tetapi masalah dalaman keadilan sendiri yang masih wujud puak-puak dan kem-kem yang ada matlamatnya masing-masing. Kedua-dua puak atau kem masih menaruh prasangka antara satu sama lain. Ketua masing-masing dilihat sedang memperkukuhkan kedudukan dan kuasa di dalam parti itu. Kemelut ini dapat dilihat apabila wujud dakwaan bekas anggota Majlis Pimpinan Pusat MPP Keadilan, Latifah Koya, terhadap Anwar Ibrahim. Latifah dalam satu kenyataan terbuka pada 17 Disember membidas Anwar yang didakwa mengamalkan kronisma dan nepotisme dalam pelantikan pengerusi Majlis Pimpinan Negeri MPN. Ini termasuk pelantikan anak Presiden Keadilan Nur Izzah Anwar sebagai pengerusi Keadilan Pulau Pinang. Nur Izzah kemudian meletakkan jawatan naib presiden yang dimenanginya dan jawatan pengerusi MPN Pulau Pinang. Persoalannya, jika ahli parti pembangkang yang menyertai bersatu atau mana-mana parti dalam Pakatan Harapan itu tidak terpalit dengan pertuduhan jenayah, wajarkah ia terus dijadikan isu? Sedangkan tiada undang-undang di negara ini yang mencegahnya. Justru kenyataan Syed Saddiq wajar dijadikan contoh kepada mana-mana pemimpin parti yang merasa tidak mengapa perompak masuk ke rumah asalkan menyokongnya. Pada masa yang sama, tidak wajar lompat parti dikaitkan dengan kedudukan Perdana Menteri ke-8 kerana itu adalah persetujuan sebelum pilihan raya umum ke-14 lagi. Ia sebahagian daripada terma kontrak sosial yang dipersetujui oleh rakyat yang mengundi Pakatan Harapan. Jom Channel berharap kenyataan Syed Saddiq bukan semata-mata halwa telinga. Rakyat memerhati. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.